Selamat pagi, salam sejahtera, salam hormat, salam jumaat kepada semua penonton live stream talk show Singa Semang Mak Siri ke-9 pada hari ini bersamaan dengan 25 Jun 2021 Pada hari ini, okey, kita akan memaparkan yang ini hari ini berbeza sikit uh, Dipaparkan slide-slide uh, untuk hari ini Untuk Singa Semang Mak hari ini Perkongsian yang akan diberikan oleh Uh, Puan Fauziah daripada Perkeso. So hari ini tajuk yang akan dikongsikan oleh beliau uh, menarik uh, akan dikongsikan beliau menarik uh, regarding dengan uh, work from home. So like everybody knows. Okay, sebelum saya nak uh, meneruskan uh, dengan tajuk pada hari ini uh, kepada yang menonton pada hari ini, jangan lupa like dan share posting ini agar Rakan-rakan FB, tuan-tuan dan puan-puan juga turut sama-sama menonton live stream kita pada hari ini. Okey, boleh boleh say hi kepada kita, say hi kepada kita yang menonton pada hari ini. So that we are aware you guys with us this morning. Saya pun nak tengok juga apa uh, Facebook Majlis Akrab Kebangsaan. So kepada yang baru menonton untuk pertama kalinya uh, program live stream pada hari ini ini merupakan inisiatif daripada Majlis Akrab Kebangsaan kepada rakan-rakan Fb uh, Majlis Akrab Kebangsaan amnya um, kepada ahli akrab uh, di seluruh Malaysia atau walau di mana saja anda berada uh, ini adalah Majlis perkongsian ilmu secara live stream secara online. Since that this is our new norm, kita tidak dapat bersemuka, uh, kita tidak dapat nak buat uh, apa orang cakap bengkel secara bersemuka dalam kuantiti yang banyak. So kita buat ini adalah inisiatif daripada Majlis Akrab Kebangsaan kepada rakan-rakan di luar sana agar anda tidak terlepas untuk Majlis Ilmu kita daripada Majlis Akrab Kebangsaan. Okay, jangan lupa like dan share uh, like dan share posting ini agar rakan-rakan FB tuan puan juga turut-turut sama menonton. Bagi yang tidak berpeluang untuk menonton pada pagi ini uh, tidak mengapa sebab ini adalah recorded uh, live stream so boleh ditonton bila-bila masa. bagi yang ada orang cakap bagi yang ada menonton pada hari ini uh, boleh share posting agar lebih ramai lagi yang menonton pada hari ini okey tajuk yang akan dikongsi oleh panel kita pada hari ini berkenaan dengan seperti yang tuan puan, tuan puan lihat dekat skrin uh, yang dipaparkan Uh, the work from home balancing list seimbangkan work from home anda. Okey, apa apa yang bila tuan puan tengok dekat uh, tajuk ini apa yang tuan puan uh, fikirkan sekarang? Kalau bagi saya tajuk ni berkenaan dengan uh, kalau saya tengoklah pemahaman saya berkenaan dengan tajuk ini. This one is berkaitan dengan uh, macam mana kita nak membahagikan uh, masa kita sepenuhnya. Maksudnya kita tidak terlampau apa orang cakap kan kita berada dekat rumah. So peluang-peluang kita untuk melakukan perkara, uh, melakukan apa orang cakap? Uh, tendensi kita, tendensi kita untuk melakukan kerja kerja bukan kerja hakiki kita di ofis lebih tinggi macam masak ke apa ke That's what I understand lah Kalau silap tu maafkan saya That's what I understand in this context lah So saya boleh jemput Encik Roslan ke dalam konti Since that I saw he's in uh, dah, dah berada dalam online kita sekarang Hai, hai Encik Roslan, good morning Yes, selamat pagi Puan Encik Ros, apa khabar? Sehat, walafia, well, ya. uh, Cik Ruslan sehat ke? Sehat, Alhamdulillah, terima kasih. Cik Rus di ofis, di rumah? Uh, saya saya sekarang berada di ofis. Oh, I see. Ya. Yeah. Saya masih lagi work from home, tetapi uh, kerja kiri kanan ada lah. Sentiasa melihat email dan juga apa uh, namanya. Ada sebuah syudu lah. Uh hmm. -huh. So, apa saya tengok yang tajuk hari ni, uh, very related Uh, tu keadaan kita sekarang. So bagi yeah. Cik Roslan, apa pandangan Cik Roslan dengan tajuk pemahaman Cik Roslan untuk tajuk kita pada hari ini? Ya, yeah. uh, soal nak seimbang ni memang uh, sukar nak seimbangkan sebab kita kalau kita kata 100% kita ber, berkhidmat ndaklah 100% kita bekerja kan tetapi apabila dengan work from home ni mungkin Uh, banyak yang isu yang akan dikupaskan oleh apa, puan Fauziah iaitu selaku konselor kita punya panel pada pagi ini dan uh, itulah fahaman saya nak seimbangkan tu memang agak sukar jugalah eh uh, dan uh, dengan pandemik ni banyak kes-kes yang kita kita dengar penderaan uh, pasangan dan sebagainya jadi uh, sama-samalah mungkin kita akan dapatkan pandangan daripada uh, puan konselor kita pagi ini Haji Rus saya uh, saya kalau kita dulu-dulu kalau uh, saya dengar daripada rakan-rakan saya yang sebelum ni PKP 1 dan 2 uh, Apa nak cakap cabaran untuk kerja daripada rumah tu sangat tinggi Terutamanya ya. yang sudah berkeluarga yang ya, ada benda kecil So uh, mana lagi nak masak, nak jaga anak lagi. So nak jawab email lagi, nak buat apa yang apa kerja hakiki di office lagi. So memang apa orang cakap Uh, cabaran dia lebih tinggi lah daripada kerja yeah. di office itu yang saya dengar daripada rata-rata kawan saya yang experience uh, PKP 1.0 uh, dengan 2.0 sebelum ni lah saya, saya, saya pasti yang sekarang ni rata-rata daripada kita dah sudah membiasakan diri dengan work from home ni sebab so this is our new norm orang cakap new norm So kita ada penonton pada pagi ini itu Encik Muhammad Mahathir Kasim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat pagi Encik Muhammad. Encik uh, Isan. Selamat pagi Encik Isan. Encik Muhammad Zaini. Selamat pagi. Terima kasih. Jangan lupa like dan share. So saya tengok Encik Fauzia sudah berada di di belakang tadbir. Kita boleh jemput Encik Fauzia ke pada pagi ini? Boleh, boleh. Uh, dia alu-alukan. Hai Cik Fauzia. Selamat pagi Cik Ros yang jelita. Apa khabar? Cik oh, Ros lah ni Kalau Cik Ros jelita, Cik Ros ni apa pula? Kacak. Kita <laughs> <saya> panggil. Tengah marah Ros So Bahagian. kalau kita orang dekat, kalau kita orang dekat Sarawak, kacak is, uh, kacak is can be both lah, both gender. Okay. Oh. Ah, both gender, ah yes. Why Ros kita We, orang Sarawak kah? Ah, I'm Sarawakian. Ah, ya. Yeah. Saya pernah belajar di Sarawak dulu empat tahun. Jadi bolehlah bercakap Sarawak. Tapi lama lama bila dah tak ada geng Sarawak, sedikit sebanyak saya lupa sikit bahasa-bahasa Sarawak tu. Sayang sebenarnya, rugi. Tak apa, lepas ni kalau kita berjumpa di luar, saya, saya akan bawa Puan Fauziah cakap uh, dialek sebelah sana lah. Boleh. Ronok sebenarnya. Dialek sana memang sangat unik dan sangat lembut-lembut. Contoh, bila orang panggil Ji, kita akan jawab oi, lembut je ha. So, jatuh cinta dengan bahasa Sarawak. Bila sebut Sarawak je, rasa macam balik kampung. Ah macam itulah umpama ni. Right. Cik Fauzia, terima kasih daripada Majlis Akad Kebangsaan. Ingin mengucapkan terima kasih kepada Cik Fauzia kerana sudah menjadi panel SSM siri ke-9 kita pada hari ini bersamaan dengan 25 Jun 2021 ah uh, orang cakap tajuk hari ni memang very related to us jugaklah. Uh, saya so, saya rasa SSM kita kita memang bawa panel-panel yang bawa tajuk yang orang cakap yang uh, very related to current issue lah. So today also we bring a panel to you guys to all out there dengan uh, apa cakap uh, kepada, uh, dengan apa situasi kita sekarang yang orang cakap memerlukan kita memerlukan kita untuk bekerja daripada rumah. So tanpa melengahkan masa lagi, saya menyerahkan uh, majlis ilmu ini sepenuhnya kepada uh, moderator kita. Ya, yeah, saya perkenalkan moderator kita pada hari ini. Kalau yang belum kenal lagi, Encik Roslan bin Pulus uh, yang juga merupakan jawatan kuasa Majlis Akad Kebangsaan dan selaku panel eh selaku moderator kita untuk uh, singasnya mama dan panel jemputan kita pada hari ini uh, Puan Fauziah. Uh, binti Arion iaitu merupakan ketua unit psikologi pertubuhan keselamatan sosial perkeso. So dipersilakan semoga majlis ilmu ini memberi manfaat kepada rakan-rakan di luar sana. So jangan lupa like dan share uh, like dan share posting ini agar rakan-rakan FB tuan-puan juga turut serta menonton majlis ilmu singgah semangmak pada hari ini tanpa melengahkan masa lagi saya menyerahkan ini sepenuhnya sepenuhnya kepada Tuan Roslan dan Puan Fauzia dan satu lagi kalau ada soalan yang berkaitan dengan tajuk pada hari ini aa, jangan segan silu boleh komen boleh komen dekat ruangan komen tu nanti kita akan pick up dan ajukan kepada panel kita pada hari ini dipersilakan Baik, uh, terima kasih uh, Cik Ros. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada penonton-penonton FB Live uh, Singkat Sembang Mak Siri ke-9. Bukan sahaja rakan-rakan akrab, malah saya percaya bahawa uh, ramai penjawat-penjawat awam dan juga sektor-sektor uh, badan berkanun dan semua penonton-penonton uh, FB yang telah pun share dapat kita sama-sama berkongsi uh, pandangan daripada kaunselor... Uh, Ketua Unit Psikologi, Puan Fazia binti Aryun merupakan kaunselor berdaftar. Selamat datang Puan Fazia. Terima kasih Cik Lan. Terima kasih okay. Cik Lan. Puan Fauziah ni saya rasa kalau orang panggil biasa macam uh, Fauziah Ahmad Daud, orang panggil JJ G, G juga OG. Jadi saya percaya orang mungkin Puan Fauziah pun lebih mesra dengan panggil Puan J. tak itu? Ya yeah, betul-betul Cik Lan. Okey. Uh, itu nak kan uh, apa nama ni selesa uh, semasa penyampaian kita nanti jadi uh, mungkin saya tak ikutlah kalau saya panggil ponji sebagai, sebagai rekasan. Puan ponji dalam yeah, se sepanjang like. kita musim uh, work from home pandemik uh, apa nama ni covid 19 ni kalau kita dengar berita-berita kat luar sana ramai yang uh, uh, ada banyak Uh, apa unsur-unsur nak bunuh diri, ada penderaan pasangan, ada yang stres di rumah. Jadi uh, balancing list untuk nak work from home ni, seimbangkan work from home anda, seimbangkan bekerja dari rumah, payah juga nak seimbangkan tu kerja di rumah dengan anak macam mana yang cikgu bagi tahu dia anak apa menemani masak dan sebagainya hakiki pun nak ditanggung uh, mungkin kalau kita tengok ada yang orang work from home bawa laptop ke dapur set-set nanti ada orang nak tengok apa nak tengok apa, apa bos bagi arahan dan sebagainya jadi uh, untuk itu saya tak nak buang masa bonji uh, saya serahkan kepada Puan Fauzi Arion uh, panel kita pada pagi ini, kaunselor daripada Perkeso juga merupakan ketua unit psikologi. Ibu silakan, Puan Ji Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak Tuan Ruslan yes, uh, di atas kata-kata aluan yang diberikan uh, dan juga jutaan terima kasih kepada Presiden Majlis Akrab Kebangsaan Subhanallah saya rasa sangat uh, gembira diberi peluang, sangat teruja untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan. Namun saya punya ilmu yang sangat cetek tetapi tuan-tuan dan perempuan mudah-mudahan uh, ilmu yang ada hari ini uh, boleh membantu sedikit sebanyak boleh orang kata menjadikan ilmu yang bermanfaat untuk kita semua dan insyaAllah perlahan-perlahanlah kita sama-sama kayuh. Uh, kita kongsikan bersama dan mungkin ada sahabat-sahabat saya di dalam ini Yang pernah dengar apa yang saya ingin kongsikan Namun uh, dekat sini kita sama-sama buat semakan sekali lagi Sejauh mana kita apply dan digunakan uh, dalam kehidupan kita Suka saya dengan ayat cik Ilan tadi Dengan kes-kes pembunuhan, kes pender kes penderaan, macam-macam rumah tangga sebagainya Uh, dia semakin tinggi memberi impak uh, terkesan lah bila berlakunya work from home Dekat sini tuan-tuan dan perempuan saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan Sebenarnya dia lebih kepada macam mana kita nak balancekan tuan-tuan dan perempuan Sebab uh, sebelum saya nak cerita lebih lanjut saya tengok live kat sini ada empat orang Sebenarnya Tuan Roslan, saya uh, dan tim psikologi Perkeso, kami berhajat nak buat sedikit game. Cumanya bila orang sedikit, tak apalah kita cuba. Kita cuba, kita nak proceedkan dengan game itu. Dan Nadia, sebentar, saya dengan Nadia sekarang ni, uh, tim kami, mungkin boleh sharekan. Uh, kita cubalah, tak apa. At least, uh, kita, dah, kita nak tengok survey sebenarnya. Walaupun empat orang, tak apa. It's okay. Tak jadi halangan, kita nak tengok sejauh mana sebenarnya kefahaman uh, pandangan setiap individu macam Puan Ros cakap tadi, macam Cik Roslan cakap tadi kan, ha, itu antaranya dan Cik Nadia sebentar lagi akan sharekan link Cik Nadia boleh sharekanlah link uh, untuk Mentimeter kepada tuan-tuan dan perempuan, siapa yang berminat ok, bukanlah, dah empat orang je jadi kita sama-sama lah sebenarnya ok, saya nak tengok survey dulu Sebelum saya cerita lebih lanjut lagi mengenai uh, tips balancing, sebenarnya Tuan-tuan dan puan-puan. ya. Okey, sambil-sambil tu Tuan-tuan dan puan uh, lupa saya nak sharekan dekat sini, uh, semua orang ada tak app Mentimeter? Buka dekat handphone masing-masing. Ah -masing. uh, dekat Google pun ada Mentimeter. Okey, kalau ada nyatakan dekat situ ada dekat komen. Siapa pernah dengar Mentimeter? Kalau tak pernah dengar tak apa. Kita uh, downloadkan Mentimeter. Okay. Dekat Google. Boleh bagi spelling dia? Apa apa spelling dia Puan Ji? Boleh, boleh. Sebentar ya. Silap. Sepatutnya saya pun tunjuk sebenarnya. Okay, Nadia share sebentar lagi. Yes menti.com. Kalau pergi kalau pergi dekat Play Store, dia akan tulis mentimeter. Tekan je, jap, ah tekan je M E N T I M E T E R. Dia akan keluar mentimeter terus. Download dulu. Mungkin makan masa sikitlah. Boleh ya? Tak apa. Kalau pergi terus www yang macam Cik Nat tunjukkan ni Mungkin Cik Nat boleh besarkan sikit skrin www.menti.com Type situ je dah boleh masuk Okey uh, Okay ke Cik Lan dapat masuk ke? Ya, yeah, ya yeah. So yang lain ni semua macam mana? Sahabat-sahabat saya dalam FB Live sekarang ni Kalau dapat Boleh nyatakan Yes, boleh saya proceed ke? Saya nak, saya nak lebih Saya nak lebih Yelah hari ni pun hari bekerja kan Hari Jumaat penghulu segala hari Jadinya uh, mungkin sambil-sambil bekerja itu Sambil-sambil dengar dan saya difahamkan juga Benda ni record akan datang boleh dengar kan Mudah-mudahan ia menjadi ilmu, ilmu yang bermanfaat untuk semua orang Okay Okay so kita boleh mulakan lah ya Kalau ikut kan ya, Baru ya. dua orang Baru dua orang sekarang ni Tak apalah. It's okay. Tak berjaya pahalangan. Dua orang pun boleh. Kita kena jadikan bagi bagi jadi. InsyaAllah. Kita bagi masa sekejap lagi. Bagi masa satu minit, 60 saat. Okay? Boleh minta kod uh, Kod itu Cik Lan Dia yeah. dah tertera dekat satu Dekat situ 10384766 Oh ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Hmm. Dekat atas tu kod dia tu. Ha yang Cik nak tengah highlight kan itu kod dia. Okey tak apa kita boleh proceed. Okey. Masukkan dulu kod dulu. 1038 Mudah-mudahan. Bagus sebenarnya uh, tindakan Mark ini Sebab ini antara platform yang kata sampai hujung nyawa sebenarnya Ilmu yang sentiasa berpanjangan dan sentiasa dia akan lihat Walaupun tak dapat tengok pagi ini tetapi dia akan terus uh, Tersalur, tersalur dan tersalur Usaha yang baik uh, Majlis Akrab Kebangsaan Saya sangat bangga dengan kalian Sangat aktif dengan pelbagai aktiviti insyaAllah Okey kita dah ramai peserta nampaknya Betul, Encik Nat? Hmm. Alright, okay ada gitu, ada gitu. Okay, sementara ya. ada yang tengah masuk lagi Very good, Alhamdulillah Moga Jumaat yang Pagi Indah ini Adalah keceriaan untuk kalian Adalah satu momen yang hebat untuk kalian Dan kita akan sama-sama belajar Alright Mungkin dalam ini ada Uh, rata-ratanya akrab dan dalam ini juga mungkin ada sahabat-sahabat kaunselor seperti saya. Jadi gembira saya bersama dengan tuan-tuan dan puan, gembira dengan ruang peluang oh, yang je, sebenarnya kita. bukan ahli akrab dan juga kaunselor saja, mungkin uh, lain-lain penjawat awam juga ada ya. Ya, yeah. jadi tuan-tuan dan puan mohon halal ilmunya nanti, eh mohon halal masanya nanti. Mohon mudah-mudahan apa yang Ji akan sampaikan boleh menjadi ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Kalau ia jadi ilmu yang bermanfaat mulai hari ini selepas dengar dan sampai seterusnya akan cuba kita uh, praktikkan. Tak dapat 100% tak apa. At least kita cuba berusaha untuk lebih baik. Alright. Nanti saya akan sharekan mengenai tip-tips dan kenapa saya teruja untuk sharekan perkara-perkara ini. Alright. Nadia boleh kita start ataupun sekarang tunggu ramai, uh, ada yang masuk lagi. Okay. So sekarang ni. Okay. Tengah masuk lagi. Very good. Sangat teruja, very good. So kita boleh mula Nadia. Okay, okay. Wan Rini Muhammad dia ada bertanya, dia nak code, Eh? Kod tu ada dipamerkan di skrin ya. Eh? Puan Rini Muhammad. Okay, sebentar ya. Uh, saya minta maaf. Okay. Nadia cuba back semula. Okay, tak apa. Okay, boleh. 138476. Betul. Di atas tu. Yeah. Yep di atas tu. Boleh masukkan kod di atas 1038 47, uh, 4766. Okey, bekerja dari rumah BDR ni sebenarnya. Tarararara. Okey, masa sekejap sangat ya. Bahagia ataupun derita. Ramai orang kata bahagia. Very good. Okey, excellent. Okey. Kita tengok eh surveinya. Saya nak tengok. Ada juga yang cakap derita. Tak apa. Semua apa pun perasaan kita raikan perasaan anda. Alright? Okay, teruskan. Cik Nadia. Okay, bagi soalan yang kedua. Kita tengok. Stand by. Anak-anak PDPR, ibu ayah BDR memang tak menang tangan kan. Okey, kita tengok kat sini, ya sangat setuju. Eh taklah semuanya sangat terurus Very good ada juga Yang sangat setuju pun bagus Yang seterusnya Yang ketiga tu apa dia tulis Boleh saja Masih terkawal Alright very good Seterusnya soalan yang ketiga Hmm? Yang ketiga, penatnya BDR rasa macam 24 jam je bekerja. Ya, yeah, 100% ada otak. Oh, Okey je. Steady je. Alright. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya? Okey, ada lagi masuk. Tunggu dulu. Oh, nampaknya ya yeah, tu semakin nak naik. Okay. okay Alright So kat sini nampaknya Oh steady je Ramai lagi eh Okay very good Seterusnya Soalan yang ketiga Tempat Sikit je soalannya Nak survey je Saja nak tengok Bila stress BDR Anda akan ya, buat apa? apa? Wow, renggangan. Okey, selain daripada tu. Makan, minum, makan, tidur. Baca Al-Quran, tengok Korea. Okey, anak saya. Itu Korea ke apa? Anak saya lah, K-pop-K-pop semua tu kan. Ha. Nah, ambil udara di balcony. Menonton, very good. Lagi ni, Kemas rumah. Ha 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 ha. Ambil udara dari balkon. Relax. Okey. Siram pokok. Wow hebatnya. Baca aku. Kan. So rata-rata banyaknya makan ya. Wow makan. Makan. Ramai yang makan ni. Eh. Okey. suka saya tadi bila Cik Lan kata ala-ala Fauziah, Fauziah tu lebih macam OJ Ahmad Daud kan. Um, mungkin okay lah Oji Ahmad Daud tu nampak pengalaman sangat mungkin Fauziah Latif ke, Fauziah Gaus ke. Tapi bentuk badan taklah sama. Nama aja lebih kurang sama. Okay. Sebab BDR Bila ni, cik makan je ni. Ya, yeah. yeah. betul cik Lan. Saya beberapa kali klien call saya, saya dah dapat kenal pasti. Rupanya saya pun antara individu yang makan saja. Bila klien call, kejap-kejap hold on. Dalam handphone ni hold on. Rupanya pipi saya dah semakin tembam, tertouch button. Dah, tak boleh cakap dengan klien. Okey, seterusnya. Ter Soalan lagi, relax. Tak nampak sangatlah kat sini. Menonton TV, okey. Siram pokok, okey. Selain daripada tu, soalan seterusnya nak kita boleh proceed. Wow, hebat ya. Makan minum je lah. Itulah keperluan asas dalam maslow pun sebenarnya. Dan saya pun tak lari daripada benda tu. Okay, pernah tak anxiety datang time BDR-BDR ni? Anxiety tu macam rasa bimbang, minta lampau. Pernah ataupun tak pernah? Saja nak survey, nak tengok je. The time's up. Pernah? Ada. Tak pernah? Wow, hebat. Luar biasa. Sangat bagus. Sangat hebat. Anda adalah individu yang pandai mengurus mental anda. Tapi tak bermakna yang pernah itu pun tak pandai. Ha, Cuma ni kita sama-sama nak bantu lebih gilap lagi. Saya juga pernah melalui fasa, yes, anxiety pun datang time-time BDR. Okay? Sebab itu adalah normal. Okey. Okey. Seterusnya. Soalan yang terakhir. Bila anxiety datang, tahu tak nak uruskan macam mana? Very good. Tahu. Tidak tahu. Tak apa. Kita sama-sama bincangkan nanti, okey? So, so, soalannya itu saja. Kita nak tengok apa lagi, Nat? Hebatlah. Kawan-kawan saya kat dalam sisi lah. Semua akrab dan juga orang-orang yang mungkin anda dikelilingkan persekitaran yang sangat hebat. Okey, kat sini. Paling paling tinggi ya nak kat situ paling cepat paling cepat paling cepat jawab spontan ya Fauzia ke Faiza tu Faiza Faizah. FF ni lebih kurang Fauzia juga very good beri tepukan tapi tak bermakna yang bawah itu tidak bagus sangat sempurna semuanya thank you terima kasih banyak tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kerana memberi kerjasama uh, sudi kongsi melayan kerana saya pagi ni. InsyaAllah kita sama-sama dan semuanya telah berusaha dengan sebaik mungkin dan cuba jawab sebaik mungkin. Alright. So itu saja untuk perkongsian kita, survey kita pagi ni. Thank you Puan Faiza. 3729 saat ya. Lebih kurang masa. Oh bukan. Cik Nadia kata bukan-bukan. Fauzia bukan. main jawab. Yeah, Poin, yeah. poin, poin. Okay. <laughs> Hadiah boleh tuntut pada Cik Roslan Pilos. Cik, Cik tiba-tiba. Tambah -tiba. janggut Cik Lan sekarang. Okay. Alright. Uh, so kita pergi pada perkongsian kita. Terima kasih tuan-tuan dan perempuan. Uh, saya sangat rasa bahagia. I love you so much. Thank you kerana uh, bersama-sama menyertai survey ringkas kita bagi ni. Alright. Bila lah kita sebut mengenai uh, work from home. Sebentar tuan-tuan dan perempuan ya. Okay, bila kita sebut mengenai balancing work from home Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan uh, dalam situasi pandemik ini Ramai saya tengok kat lembaga kaunselor, saya tengok dekat mana-mana orang semua Membincangkan macam mana kita nak seimbangkan Sebab kalau dulu fasa mula-mula bila kita sebut uh, krisis, pandemik sebagainya Memang uh, kita baru proses nak menyesuaikan diri Tuan-tuan dan perempuan, dalam konteks hari ini kita dah bukan level menyesuaikan diri. Nak tak nak kita kena belajar untuk menerima uh, mempelak, menerima situasi normal baru ini yang mana kita semua perlu work from home ataupun dalam erti kata BDR. Tapi sejauh mana kita nak, nak seimbangkan keadaan ini. Rata-rata saya terima panggilan sama ada dalam dan luar, sahabat-sahabat merungut macam-macam Puan Ros tadi nyatakan tadi, Cik Ros tadi nyatakan, uh, rungutan, mana nak capai tangan dengan PDPR lagi, dengan kita work from home lagi, semuanya bertambah lagi, lagi sesak nafas. Belum lagi dengan kerenah anaknya nak mi goreng suaminya pula nak uh, martabak, ha, sama juga pasangan lah ha, kan, ibu mertua juga nak yang menu yang pelbagai, jadi tak menang tangan ada kalanya. Jadi macam mana kita nak cuba balancekan Uh, saya cuba uh, Kongsikan berdasarkan Pembacaan saya dan juga Berdasarkan pengalaman-pengalaman kes yang Saya terima yang kita boleh Mungkin guna pakai mudah-mudahan Ia jadi ilmu yang bermanfaat yang kita Boleh bantu Kita mungkin tahu ia ya, hakikatnya begitu tetapi jarang untuk kita apply tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah berdasarkan daripada survey uh, pemantauan kes-kes uh, yang kita terima. Tidak uh, kes tu adalah menyeluruh, dua dan dalam, dalam apa luahan-luahan daripada sahabat-sahabat juga. So apa yang kita lihat yang kita boleh kumpulkan dan saya sharekan dengan tuan-tuan puan-puan hari ini. Sebab hakikatnya nak tanya sekarang ni kita kita memang kena berdepan dengan PDPR. Semuanya teknologi. Kita kena berdepan dengan uh, menguruskan rumah tangga. Kalau dulu kita memang sangat selesa bekerja di pejabat. Contoh yang sangat selesa bekerja. Sebab apa? Anak kita ditaskar. Uh, kita pula ataupun even di pejabat even suri rumah pun masa mereka di rumah waktu 8 jam itulah walaupun dia buat kerja rumah tanpa ada gangguan mungkin anak ada di taska mungkin suami di uh, anak di sekolah suami di tempat kerja jadi tak kisahlah sama ada di suri rumah ke bekerja ke uh, benda itu adalah sesuatu yang kata boleh uh, memberi keseronokan dan keselesaan ada space dalam bahasa kaunseling kita panggil me time ha, me, me time walaupun sibuk dengan kerja tapi ada me time walaupun kita sibuk dengan paperwork kat pejabat kita ada me time iaitu kita bersama dengan kawan, -kawan kita tak ada gangguan-gangguan lain alright tapi tuan-tuan dan puan-puan uh, saya terpetik dengan Dr. Edris di sini saya sebenarnya daripada lembaga kaunselor Saya lupa sangat Allah selamat. Tetapi dia ada ceritakan mengenai kajian Yang beliau temui Di mana uh, Rogayah membuat kajian Nak tengok berapa ramai survey uh, Orang seronok work from home ke Ataupun work from office So bila dia nampak Dia lihat kat situ ada 87% Mengatakan memang selesa pun Mereka bekerja di rumah Tapi kita kena ingat tuan-tuan dan perempuan Dalam corak sekarang ini Uh, tak semua orang itu ada yang seronok bila work from work from home tetapi ada juga yang terkesan bila work from home mereka lebih suka dengan keadaan orang kata uh, berada di pejabat dan sebagainya jadi macam mana kita nak uh, sharekan macam mana nak kita nak kita balancekan benda tu sebab benda tu kita dah diri kalau macam tika kita dah diri atas tika tu Tinggal nak-tak nak kita terpaksa menyesuaikan diri. Dah tak boleh kata tidak. Okey. Bila sebut BDR pun, tuan-tuan dan puan-puan, kita sedia maklum. Walaupun kita berada, uh, bekerja uh, BDR, keutamaan matlamat kita adalah perlu diutamakan untuk organisasi sebab walaupun kita BDR kita tetap dalam definisi kita bekerja. Jadi sebab majikan dia tak akan tengok keberadaan kita kat mana. Majikan dia akan tengok outcome kita macam mana kita nak laksanakan. Jadi macam mana kita nak balancekan hal-hal ini so uh, jadi kita sharekan dengan tuan-tuan dan perempuan beberapa tips yang saya dapat daripada pembacaan dan juga saya dapat daripada kes-kes yang kita boleh kongsikan kepada tuan-tuan dan perempuan, insya-Allah. Okay, sementara cik nak uh, sharekan slide dia kepada tuan-tuan perempuan? tak oh. share. Ya, cik nak belum share lagi. Okey sekarang ni dekat yes 14 terima kasih kepada yang baru sampai yang baru jenguk bersama-sama 65 orang terima kasih tuan-tuan dan puan-puan kerana bersama-sama dengan G pagi ini bukan slot Kak G di Astro bukan tapi G Arion daripada Perkeso insyaallah mudah-mudahan hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat untuk tuan-tuan dan puan-puan bersama sama insyaallah dalam konteks seta, uh, sejam pagi ini saya diberikan peluang jadi G nak berbincang dengan tuan-tuan dan puan-puan insyaallah Pertama sekali uh, macam mana kita nak balancekan list Uh, work from home tu kita nak senaraikan nak balancekan keadaan tersebut yang kedua, je nak share dengan tuan-tuan dan puan, puan bantu cara bagaimana kita berfikir sebelum anxiety tiba kenapa je nak sebut pasal anxiety juga, sebenarnya work from home ini, ada juga impaknya pada anxiety, Ji terima banyak kes sekarang ini, rata-rata uh, terkesan uh, bimbang, rasa takut nak pergi berjabat rasa takut kat rumah, even tak pergi berjabat pun kat rumah, rasa takut uh, bila kerja terlalu banyak, lambakan terlalu banyak tak tahu nak menantangan, Anxiety datang Panik pun datang Dan uh, Menjadi Kesan yang lebih uh, Melarat lah Ji tak sentuh pun Mengenai Anxiety lebih dalam uh, Mengenai Uh, mental-mental isu, uh, sebaiknya psikiatrik uh, menyentuh lebih dalam, itu adalah lebih baik. Atas kepakaran G, apa yang ada kita ambil yang asas dan G share apa yang uh, G boleh share ke, kepada tuan-tuan dan perempuan dan juga selalu G share kepada klien-klien G dan juga sahabat-sahabat G keadaan grounding dan juga uh, macam mana kita nak cegah serangan anxiety terlebih dahulu. Itu mungkin boleh membantu kepada tuan-tuan dan perempuan. Mostly kan kalau hal-hal macam ni Sebenarnya tips tips ini boleh digunakan untuk suami isteri, pasangan, uh, ibu tunggal, uh, bapa tunggal, sesiapa saja boleh gunakan. Alright. Jadi Ji uh, kongsikan kepada tuan-tuan dan puan dan next slide insya-Allah. Okey, boleh Ji proceed terus ya. Kalau proceed boleh kata ya. Yeah. Hai Puan Azuha, terima kasih Puan Azuha. Hai Puan Nora Faiza, Puan Nor Faiza, terima kasih kerana menyertai. Moga jadi elemen faedah untuk tentera perempuan. Jom kita seimbangkan work from home anda. Saya terima panggilan uh, beberapa hari sebelum ini, puanji pukul 12 malam saya masih memasak saya nak hilangkan stres saya, saya rasa saya tertekan, saya dapat panggilan daripada sahabat-sahabat saya, Gigi, uh, saya orang marah saya pun. Ji tahu tak sekarang ni saya tengah buat apa? Saya tengah buat kerja masa tu masih jam 1 pagi. Alright. So macam mana kita nak seimbangkan work from work from home kita sebenarnya? Nak tak nak tuan-tuan dan puan-puan, kita kena belajar untuk sayang diri. Ada orang tanya dengan saya, Ji kita cuba nak belajar seimbangkan diri tapi kadang-kadang rakan-rakan kita pasangan kerja kita tak memahami pun situasi kita. Nah nanti kita akan belajar lebih lanjut. Alright? Ji pun sebenarnya tak terlari pun daripada Isu-isu uh, tersebut tetapi kita kena Seimbangkan perkara-perkara ini Supaya lebih uh, Membantu uh, organisasi Lebih dapat outcome yang lebih baik Dan juga G pun sejahtera dalam Mental insyaAllah mudah-mudahan Jadi ilmu bermanfaat yang baik boleh diambil Yang buruk boleh ditegur Mudah-mudahan semuanya uh, Menjadi amal kebaikan Alright so uh, Cik Nadia Teruskan untuk seterusnya okay Kenapa je nak share dengan tuan-tuan dan perempuan kat sini Konsep utama sebenarnya bila kita sebut work from home macam dia cakap pagi tadi tadi bila kita sebut work from home ada orang yang okey ada orang yang tak okey ada orang yang sesak ada orang yang seronok, ada orang yang sampai lebam lebam uh, pipi uh, sebagainya Sepak terajang anak sebagainya Suara dulu, suara dulu saya lah macam bulu perindu Sekarang ni bila work from home, saya lah suara yang <tongan> Paling besar, orang kata satu taman, satu baris boleh dengar Okey, benda-benda macam tu Kadang-kadang kita tengok kat FB, hari ni saya jadi hijau Hari ni saya jadi harimau, bertukar konsep Okey so sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan konsep utama work from home ini adalah pertama G percaya a uh, First sekali adalah bagaimana gaya kita berfikir menentukan bagaimana kepercayaan terhadap sesuatu perkara. Kalau kita kita rasa work from home itu sangat beban, maka ia jadi beban. Kalau kita rasa work from home itu enjoy, maka dia akan jadi bahagia bergantung kepada cara berfikir. Memang ada-ada kadang-kadang orang bagi tahu Jim, eh uh, ji memang ji akan lebih fokus kepada thinking, uh, emosi, behavior dan sebagainya. Uh, kalau ji laju sangat boleh bagi tahu ya sebab ji ni ada satu uh, kata satu mm. perangai sikit cakap duru-duru laju juga. Ji sedang usaha untuk cakap perlahan. Satu cakap terlalu kuat, satu cakap macam speaker masjid. Jadinya kalau rasa macam speaker Kak, dekat Uh, phone tu kuat sangat, dia perlahankan. Alright, tak apa. Jangan risau, alright. Kalau kali ni boleh tag dekat situ, G kuat sangat lah G, ya Allah. Speaker masjid. Ha. Uh, so, G akan perlahankan suara dan G akan cuba cakap secara uh, perlahan-perlahan. Alright. Dia ya, tuan, tuan dan perempuan dalam konsep work from home work from home ini yang paling pertama sekali adalah yang G nampak konsep pertama adalah bagaimana kita gaya kita berfikir. Sebab cara kita berfikir akan membentuk belief system kita. Kalau tak suka, kalau dah benci Bubuh lah apa pun tak suka Tapi kalau dah suka, bubuh lah apa pun Oh, jatuh cinta Umpamanya begitulah tuan-tuan Sama juga dengan kehidupan Sama juga work from home Work from home ni umpama Orang kata percintaan lah sebenarnya Alright? So tuan-tuan dan perempuan Yang kedua apa yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan perempuan Ialah dalam bila kita sebut work from home ini sebenarnya ia bergantung juga kepada sistem sokongan dan apa-apa sahaja kelompok yang ada pada persekitaran kita, pada sekeliling kita. Kalau sistem sokongan dia kuat, maka rasa bahagia. Bestnya aku kerja work from home, seronoknya. Macam hari-hari terbang, nak menaip. macam contoh, okay. Kalau kita rasa macam sistem sokongan, apa awak ni? Anak saya nak. Contoh kan, sistem sokongan di sekeliling. Rakan-rakan kita tidak rasa, sistem sokongan yang tidak best, maka akan memberi impak kepada rasa tidak seronok kita work from home. Stres tertekan, puan, saya dia, saya kenapa macam ni ha, kan? So bergantung kepada sistem sokongan Nanti kita ajar sedikit sebanyak Kalau jadi ada hutang, bagi tahu je okay? Maksudnya uh, sedikit sebanyak hmm, Kita sharekan bagaimana nak membentuk uh, sistem sokongan yang baik Kalau Ji cakap sekarang ni Tiba-tiba akhir slide nanti ada terhutang uh, Remindkan Ji untuk kita sama-sama perbaiki Alright Dan kedua-dua ini akan beri impak kepada self-care kita akan memberi impak kepada emosi kita Akan memberi impak kepada pemikiran kita Akan memberi impak kepada behavior kita Kalau dua-dua ini boleh membantu Ini konsep utama sebenarnya Apa-apa okay? pun sebenarnya Ji tak payah cerita pasal work from home Dalam kehidupan sekalipun Kalau dua benda ini uh, Tidak dijaga dengan baik self care kita akan merundum seterusnya alright dia percaya dalam ni semua akan akrab yang hebat uh, warga kerja swasta kerajaan yang sangat luar biasa dan juga kaunselor-kaunselor yang sangat hebat kita hari ni mungkin mana yang dah tahu kita remindkan balik dan kita oh yelah sebab apa ilmu yang bermanfaat itu kita perlu berulang-ulang untuk kita dapatkan seimpak sampai ke dalam hati insyaAllah. Okey seterusnya Cik Nadia. ni ilmu tak banyak tuan-tuan dan puan-puan. kita share sama-sama okey. Alright yang pertama sekali work from home balancing list. G suka kaitkan yang pertama sekali adalah keutamaan. Kita kena lihat apa sebenarnya keutamaan keutamaan kita yang pertama. Tuan-tuan dan puan suka dinyatakan bila kita sebut BDR apa pun keadaan dalam situasi apa pun sesiapa pun BDR kita perlu mengutamakan kepada organisasi. Apa pun uh, situasi macam mana keadaan sekalipun bila kita tempoh 8 hingga 5 itu Itulah masa kita sebab kita nak cari rezeki yang halal dan barakah. Ji tak nak cerita lah mengenai rezeki halal dan barakah. Semua orang dah sedia maklum benda tu. Okey, Ji. Banyak kali cakap rezeki kita ni bukannya uh, dalam TV Ali Jirah contohlah kan. Ji ni memang kadang-kadang tiba-tiba macam TV Ali Jirah. Tiba-tiba macam Nona. Ha, macam itulah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, apa yang Ji nak share dengan tuan-tuan dan perempuan, bila sebut work from home, first kali kita kena set keutamaan. Apa keutamaan kita? sama ada kita keperluan untuk organisasi, sama ada untuk keperluan peribadi ataupun kita nak cuba seimbangkan kedua-duanya. Selalu di cerita dengan kawan-kawan Ji, -kawan selalu je cerita dengan sesiapa pun yang bersembang dengan Ji. Apa pun keadaan, tips yang pertama contohnya lah dalam hal apa keluarga kita mungkin boleh terlebih awal kita utamakan maksudnya sebelum waktu kerja. Kalau dulu Uh, bangun pagi kita dah siap-siap pergi kerja tapi bangun pagi mungkin kita dah setting apa keperluan keluarga supaya start mula bekerja itu kita kurang Uh, gangguan. Kalau dulu kita suka beli barang secara runcit kat kedai tapi untuk saat ini mungkin kita boleh kurangkan. Mungkin kita boleh susun aturkan beli untuk 3 hari, beli untuk seminggu untuk kita lebih punya masa dan lebih terkawal sebenarnya dapat menyeimbangkan kedua-dua uh, organisasi dan juga pribadi. Jadi dua-dua dapat dibantulah. Alright. Itu itu setakat ini. Dan yang paling penting sekali tuan-tuan dan puan, puan, keutamaan tu kita cuba belajar untuk susunkan apa sebenarnya yang perlu dilakukan dahulu. Macam saya cakap tadi, organisasi dia tak akan tengok keberadaan kita kat mana. Tetapi dia akan tengok outcome kita. Jadi kita perlu susunkan. Walaupun saya selalu nyatakan kepada staff saya juga, kadang-kadang kita tak mampu nak kerja mungkin 8 hingga 5. Mungkin ada kengkangan. Toleransi itu kena ada. Tetapi dalam masa sama, Walaupun kita tak dapat nak capai sebaiknya 8 hingga 5 Tetapi kalau tak dapat kita cuba toleransi dan juga mungkin kita boleh kodokkan Mungkin kita kerja awal lagi sedikit kan kodokkan masa itu Sebab apa pun keadaan outcome kita kita kena sampaikan kepada organisasi Itu yang saya boleh sharekan dengan tuan-tuan dan perempuan kalau uh, ada penambahbaikan, kalau nak komen dekat ruang chat, boleh komen. Alright. Nak tambah ke G, ada sikit lagi lain kurang sekiannya. Okay, boleh tambah. Tak ada masalah. Alright. Yang kedua, tuan-tuan dan perempuan, dress up. Okay. Dulu, mula-mula pernah uh, Kementerian Pengenalan Wanita tak silap uh, keluarkan dress up kan. Etika berpakaian, kita-kita. Ketika kita work from home Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Itu sangat penting tips kita nak balancingkan kita punya work from home ni bila kita dress up sebagai waktu kerja walaupun kita di rumah sebenarnya memberi impak kepada emosi kita. Malah kita mendidik persekitaran kita bahawa walaupun kita duduk kat rumah, sebenarnya kita sedang bekerja dan dekat situ adalah pendidikan secara tidak uh, tidak formal yang kita didikkan kepada anak-anak kita dan juga seluruh keluarga kita, pasangan kita dan sesiapa saja dekat dengan kita. Uh, dengan ini juga, kenapa pentingnya dress up? bila kita berpakaian seperti bekerja mungkinlah tak perlulah mungkin kita berkasut tumit sebagainya depends tengok aa, dengan makeup kita yang perempuan mungkin boleh makeup kan nampak fresh sedikit yang lelaki mungkin dengan gaya uh, pakaian uh, pejabat kan dekat situ kita boleh set kita ni sebenarnya otak kita dah ada skema sebenarnya bila kita dah nampak oh Dah ada bekerja, maksudnya kita hari ini bekerja mood kita akan secara tidak langsung mood itu akan datang dan automatik, insyaallah seluruh keluarga juga akan faham bila kita nampak begitu begitu juga dengan pasangan kita, benda yang sama dan anak-anak kita uh, akan belajar sesuatu daripada kita. Tidaklah kan kadang-kadang kita kita lihat kat sini apa yang pernah uh, saya lihat bila kita dalam meeting kadang-kadang kan, ialah uh, macam-macam lah kerana kan ada yang dengan baju tidur contoh kan kita tak naklah benda-benda tu berlaku tetapi mungkin ada berlaku mungkin tidak dalam kumpulan ini mungkin di luar ke sebagainya tetapi uh, mood itu akan memainkan peranan pada kita sebenarnya insyaAllah. Alright. So yang ketiga tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan siapapun kita apa pun kita, bagaimanapun keadaan kita, tak pandai sekalipun kita, Teknologi perlu dikuasai. Hakikatnya hari ini kita memang dah duduk dekat tika teknologi. So nak tak nak kita kena belajar menguasai teknologi dengan sebaik mungkin. Alamak ji, saya ni baby mumas lah ji. Contoh, nak type T pun. Ji, you bayanglah. I selama ni kerja teknikal. Pegang sepana je ji. Tiba-tiba nak tekan komputer. Mana mudah? Mana mungkin? Tapi sebenarnya benda-benda memberi faat tak apa kita belajar supaya bila kita mampu kuasai teknologi kita akan berseiring sejalan bersama-sama dengan orang lain dan kita tak akan rasa ketinggalan. Dengan itu secara automatik emosi kita juga akan rasa uh, okay saya bersama-sama dengan kawan-kawan yang lain, saya tak jauh ketinggalan dan emosi kita akan up. Uh, Uh, naik dan terus semakin stabil Kadang-kadang sebenarnya dengan Kuasa teknologi inilah bila Tertinggal kita rasa macam kita dah Frust sangat kita rasa macam mm, tak ada Siapa dengan saya kita rasa dah Down dan sebagainya sebenarnya isunya Kita tak tahu nak kuasai teknologi Jadi kita kena belajar untuk Upgrade diri kita untuk kuasai Teknologi yang Agar mudah membantu kita dan Jadi lebih baik alright seterusnya Oh, bawah lagi lah. Saya nak tengok komen sebenarnya. Assalamualaikum. Salam. Okay, very good. Mungkin Nadia boleh bantu saya. Okay. Kalau sah sahabat nak share dalam ni pun boleh ya. Ji uh, G, kita, G suka kita two-way communication. Alright. Okay. Sebenarnya G pun baru first time guna benda ni. Selalunya Webex apa Google Meet. Eh, Google Meet je sekolah anak pula. Uh, teams kan. Tapi Alhamdulillah ilmu baru untuk G. G belajar uh, streaming ni kan. Alhamdulillah. Okay. Okey, seterusnya Cik Nadia. Apa yang dia boleh share dengan tuan-tuan puan-puan Mungkin benda-benda ni basic. Okey, yang keempat. Tetapi basic inilah yang jarang kita buat. Okey, buat jadual kerja. Tuan-tuan dan puan-puan work from home sebenarnya bukan bererti jam kerja kita tu lama ataupun cepat. Singkat. Yang paling penting macam dia cakap tadi, patuhi jadual biasa kerja kita 8 hingga 5. Ya Allah, boleh-boleh dia Haji. 8 hingga 5 dan dengan itu boleh membantu untuk kita jadi pekerja yang lebih proaktif Lebih berdisiplin Lebih uh, orang kata semakin baiklah, lah okay. Cuba disiplinkan Buat jadual kerja kita InsyaAllah benda ini sebenarnya sangat membantu Saya selalu terima panggilan Kadang-kadang Ji -kadang, saya rasa bila saya work from home ini 24 jam saya kerja Ji Nasib baik mata tidur tu tak celik macam ni. Tapi sebenarnya saya tengah tidur ni Contoh Okay Contohlah dia tak nak cerita orang lain dia je, cerita jelah kan. Jadi tuan-tuan dan puan sebenarnya nak tak nak kita kena cuba belajar untuk mendisiplinkan diri kita 8 hingga 5. Tuan-tuan dan puan-puan uh Sayang organisasi, cinta organisasi, sayang diri. Tiga-tiga ini semua blend. Tak ada pun nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Semua tu seiring. Jadi kita kena bijak untuk mengaturkan masa kita buat jadual yang sebaik mungkin. Alright? Seterusnya tuan-tuan dan puan. Yang keenam, Cik Lan kalau masa dah nak habis bagi tahu Cik Lan ya. Saya takut tiba-tiba sampai pukul 4 petang pula sesi kita petang hari ya, ini. Ya. Ha. Nanti kalau apa nanti saya, saya akan bagi. Ha. Fauzi Harun memang seronok cakap. Orang lain tak dengar tak tidak bengkak teringa Seronok Fauzi Harun cakap. Harapannya menjadi ilmu bermanfaat lah untuk tuan-tuan dan puan-puan ya pagi ni. Okey, macam chef Puan pula dia rasa cakap hari ni. Okey, tiba-tiba terfikir makan kan. Okey. Seterusnya gurau saja tuan-tuan dan puan Okey, yang kelima. Bekerja di ruang yang khas. Tuan-tuan dan puan-puan, sebaik mungkinlah cubalah dalam sudut ruang rumah itu. Ji, tak tahulah nak cari ruang mana ji. Penuh dengan arca kat rumah saya, anak saya conteng-conteng ji. Tak ada ruang pemandangan yang indah pun nak buat. Nak buat nak buat ruang khas untuk bekerja. Tuan-tuan dan puan-puan, walau apa pun keadaan, kita kena bahagia gembira apa kemampuan yang kita ada sebaik mungkin cuba usahakan untuk sediakan ruang kerja yang yang selesa uh, harga Mewah bukan keutamaan tetapi sebaliknya tuan-tuan dan puan ruang yang selesa itu diperlukan agar dengan adanya ruang selesa itu boleh memberikan idea mungkin kita nak buat report mungkin kita nak tak nak ada gangguan nak ada ketenangan sebagainya so kita perlukan ada ruang khas untuk kita bekerja yang saya terima uh, tak kisah uh, dia bergantung kepada individu. Ada individu yang suka buat ruang tugas kerja dia disediakan meja dengan tepi dapur. Mudah je saya nak buat kerja, sang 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 sampai saya buat kerja. Ada juga orang yang selesa dekat bilik, ada juga orang yang selesa dekat ruang tamu. Tetapi sebaik mungkin biarlah uh, dengan sistem ergonomi kita ada kerusi yang selesa kan. Tak semestinya mahal tetapi ia ikut kemampuan kita dan yang paling penting sekali keselesaan. Alright. Aa, dan juga beberapa keperluan macam kat sini saya nyatakan ada printer sebagainya tapi depend sebenarnya asal kita mampu kerja kita jalan secara baik insyaallah kita cuba buat sebaik mungkin sediakan ruang kerja yang sebaik mungkin untuk kita bantu sebenarnya menghasilkan uh, mood kerja kita dan juga dalam masa, dalam masa sama mendidik ahli keluarga kita untuk sama-sama ada mood okey mama ada ruang kerja kami pun ada ruang belajar tapi mungkin tak semua orang mampu ikut kemampuan walaupun hanya meja kecil ikut keselesaan alright disiplin itu penting dan seterusnya tuan-tuan dan puan. Nadia kalau ada soalan bagi tahu ya. Mm -hmm. Ah ha, Cik Roslan ke sebagainya. Mungkin je tak nampak dekat live sekarang ni FB. Mm -hmm. Okey tapi je sangat bahagia bila Nadia kata ramai yang ikut. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mudah-mudahan. Okey, seterusnya tuan-tuan dan puan, yang keenam, pisahkan antara tugas pejabat dengan rumah. Okey. Nanti je cerita belakang-belakang macam aa, ada kaitan kaitan lah sedikit keadaan apapun tuan-tuan dan puan-puan cuba untuk kita belajar menyesuaikan keadaan diri full swing kerja sebaik mungkin dan waktu kerja orang kata pisahkan kalau dah habis kerja barulah kita fokus pada rumah dah habis waktu rehat barulah kita fokus pada uh, waktu rehat makan sebagainya untuk family sebaik mungkin sebenarnya banyak hikmah work from home ini kalau kita boleh toleransi antara semua pihak. Okey, jadi yang paling penting sekali cuba kita usahakan uh, pisahkan uh, antara tugas pejabat dan juga tugas rumah. Dan juga bukan saja tugas rumah, kadang-kadang ada juga gangguan. Tirit, Shopee, Shopee. Ha contoh, contoh kan. Oh, ya Allah tadi tengah buat eh, oi Shopee. Hmm? <tik, tik, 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 beli. Kerjanya lah. Rupanya dia tadi pukul satu sampai pukul sembilan sampai pukul dua belas. Oh dia Shopee. Lupa pula ya Allah. Sekejap lah masa kerja ni. Yelah. Okey. Tak sempat nak siapkan apa-apa. Rupanya Asyik Shopee saja contoh Lazada sebagainya. Okey. Tak salah untuk online shopping. Tak ada masalah. Tapi uh, berpada-pada dan juga uh, agihkan masa anda. Alright. Okey Nadia, set slide seterusnya Nadia, mungkin okay, boleh bantu saya kita share. Okey sambungan. Uh, yang ketujuh. Tuan-tuan dan puan fokus bekerja dan minimalkan gangguan. Ha nah, ini yang dia cakap tadi lah. Okey. Uh, fokuskan pada kerja kita dan minimakan gangguan. Rico Ronaldo sedang buat sale dekat Bangi Central. Nak beli baju daripada harga 200 jadi harga 5 ringgit ya Allah. Okay, so iklan-iklan ini uh, Mungkin saya pernah saya pernah buat survey sedikit Saya lelaki, saya tak nak ikut jantina lah sebenarnya Tapi saya ingatkan lelaki ni jarang untuk benda-benda online Rupanya lelaki pun sama naik sebenarnya uh, Kekejap dengan kursi gamingnya datang Kekejap dengan Kecuari. remote Ya, ya, okey. okay kecuali saya Oh, kau yes. cari Cik Lan. Cik Lan, jangan cakap macam itu Cik Lan. Dunia ni bulat, tiba tiba tu, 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 tu. Oh, datang pula, remoto pula, contoh. Tapi tak apa kalau itu membahagiakan, alright. Tak apa Cik Lan, dulu suami saya pun macam itu juga Cik Lan. Tak fahamlah, shopee shopee. Tapi sekarang pun sama juga naiknya. Dia tengah cakap kisah diri sendiri lah ni sebenarnya, alright. So, uh, gurauan kepada tuan-tuan dan puan-puan, okay. So tuan-tuan dan perempuan sebenarnya uh, kalau ikutkan kita cubalah fokuskan Bab-bab uh, kita agihkan fokus pada bekerja dan minimalkan gangguan Saya tak cakap gangguan itu lebih kepada anak-anak sahaja Tetapi gangguan juga terdiri daripada uh, Yelah shopping-shopping sebagainya kan Ada juga yang pada tanya pada saya Ji saya ni ibu tunggal Ji Anak saya kecil-kecil Terima gangguan ha, Itu nanti kita kisah lain Kita akan sembangkan alright Sebaik mungkin Anak ni paling mudah sebenarnya Untuk kita didik tuan-tuan dan puan uh, Saya pun antara manusia Yang mungkin kadang-kadang jadi singa Kadang-kadang jadi malaikat Ah Sama je Tapi kita cuba seimbangkan Untuk mendisiplinkan mereka Ada masanya kita jadi jadi halilintar Macam anak saya kan Boboiboy boy boy, uh, halilintar uh, Lebih kurang macam boy, boy air lah apa bagai. Ada masanya juga Kita kena jadi uh, Kata selembut Sebab anak-anak kan Mudah sikit Nanti kita tak nak cerita Pasal anak-anak uh, Itu komunikasi Itu tajuk lain nanti Alright Tapi kita fokuskan Macam mana kita nak balance kan Saya rasa Yang saya share Satu, dua, tiga, empat Semua tu Adalah lebih kepada Mood kita Kita nak cuba Wujudkan mood kita Sebenarnya Alright work from home ini ingat dua satu kena ada sokongan macam mana kalau positif sokongan kita positif jugalah. yang paling utama sekali macam mana cara kita berfikir kalau kita kata work from home itu berfikir secara, oh yes benda baru kita kena belajar saya kita boleh terima tapi kalau kita fikir negatif lagi maka sama juga alright so bergantung cara kita berfikir okey uh, kalau kita fikir positif positif kalau kita fikir negatif negatif dan tip-tip yang saya share mungkin orang lain dah banyak share tapi saya juga suka remindkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Yang ke-8, saya selalu ingatkan kepada akrab-akrab saya. Ha, uh, Harap-harapnya Cik Lan ingatlah. Sebenarnya saya ingat dengan akrab-akrab lain. Cik Lan pernah terdengar rasanya Cik Waktu tiba dalam kata Cik Lan. Bila masa je ingatkan aku je. Wah. Okay, saya selalu ingatkan kepada klien-klien saya juga amalkan Swiss on, Swiss off. Yang ini guru saya ajar masa saya belajar dulu. Saya amalkan sampai sekarang insyaAllah. Kalau kita tak belajar amalkan switch on, switch off. G, saya asyik switch on. Tak berhenti-henti. Sudahnya stres datang, tak terurus hidup, rasa nampak anak besar kecil besar kecil, rasa nampak suami besar kecil besar kecil, rasa nampak isteri besar kecil besar kecil, sebagainya. Rasa nampak kawan tak seronok, sebagainya. Swiss on, swiss off ini tuan-tuan dan perempuan, tidak kiralah anda berada di mana sekalipun, belajarlah untuk mendisiplinkan diri kita dengan keadaan swiss, konsep swiss on, swiss off supaya keseimbangan kesejahteraan mental, emosi anda akan lebih terjamin. Mungkin ianya tidak mudah. Tuan-tuan dan puan-puan, G juga dulu susah nak amalkan switch on, switch off. Tapi bila kita apply, apply, Alhamdulillah, lama-lama ia jadi kebiasaan. Selalu Ji pesan juga dengan anak buah G, dengan kawan-kawan G, belajar untuk switch on, switch off supaya kita akan lebih seimbang. Nak tak nak, kena. Tuan-tuan dan puan-puan, bila sebut switch on, switch off Ia adalah satu skill Dan bila sebut skill, ia perlu dilatih dan dipraktikkan Agar ia menjadi lebih seimbang dan jadi satu kebiasaan Dalam hidup manusia ni, tuan-tuan dan puan-puan, Dia, uh, teori kehidupan manusia ni kan Bila kita ada buat ulangan, ulangan, ulangan Allah lupa pula teori apa namanya Mungkin Pak Nazuhar boleh bantu Pak Nazuhar pakar teori Okey, boleh ulang, ulang Dia lama-lama jadi kebiasaan dan jadi rutin Okey sebab tu kalau kita sama juga kan ada teori yang saya lupa behavior punya teori kan Nadia ha, Kan kita bagi anjing makan kan bunyi loceng ha, sama juga kehidupan kita Kalau kita dah biasakan switch on switch off lama-lama kita dah terbiasa Buat cuba belajar kalau hari ni hi, eh, baru dengar lah perkataan switch on switch off Cuba amalkan. Ji tak suruh kata satu sampai sepuluh dapat markah buat satu, biar kita lompat satu tangga, satu tangga, satu tangga sampai jadi sempurna. Jangan kalang kabut dalam kehidupan ni kita nak lompat terus tangga ke 10, terus tangga ke 20. Tak perlu. Setiap orang lain jalan cerita hidupnya. Alright. Jangan membandingkan diri kita dengan orang lain. Cuba amalkan gaya budaya hidup yang lebih sihat. Setiap orang lain-lain caranya tetapi kita boleh buat secara perlahan-perlahan insyaAllah. Alright. Moga jadi ilmu yang bermanfaat untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Seterusnya benar dia. Okay. Okay. Yes, inilah dia switch on, switch off. Okay. Switch on adalah mulakan pagi anda dengan button switch on. Mood berkerja bersungguh-sungguh. Kita semua tu adalah mindset. Uh, more kepada thinking lah kan, switch on. Buka. Okay. Hari ni saya memang nak bekerja dengan bersungguh-sungguh. Mood. Alright, switch off Habis je pukul 5 Contoh, tak kisahlah Macam mana anda mengagihkan masa Saya mensyorkan Okey, lepas ni habislah Oh, G kata 8.5 Tuan, tuan, tuan tak boleh nak Berbincang secara berkomunikasi Dengan cara baik Dengan uh, rakan sekerja anda Untuk dapat kualiti kerja yang lebih baik Alright Switch off pula adalah Selesaikan tugas anda Dengan button switch off Dah habis waktu kerja Fokus pada kehidupan peribadi Alright Belajar benda ni bukan mudah Okey Saya pernah ada akrab saya guru guru akrab masa masa di Tauliah lah dia tanya macam mana you balance kan kes-kes you sebenarnya ya bila you dah dengar kes-kes you tak penat ke kata uh, saya dapat uh, perkongsian mengenai konsep switch on switch off switch on switch off ni tuan-tuan dan puan tepuk dada tanya selera ha, lebih kurang macam itulah kan nak buat buat tak nak buat terpulang saya sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan okey Uh, saya share apa yang saya dapat Saya share apa yang kita share dengan kawan-kawan kita Saya share apa yang guru saya pernah sharekan kepada saya dulu Nak buat Buat, tak nak buat, terpulang Itu adalah hak masing-masing, tetapi Adalah digalakkan, kalau kita nak sihat Kita nak rasa bahagia, kita ada cita rasa Kita belajar untuk konsep Swiss on Dan juga Swiss off, insyaAllah Habis Swiss off, fokus pada keperluan Peribadi, oh tiba-tiba pukul 12 malam Tiba-tiba pukul 8 malam uh, Ada benda urgent yang perlu diperlukan Tak apa, Swiss on sekejap, buat pam, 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 pam. Okay, settle, Swiss off Settle dah, okay Tak perlu nak, oh, tengah masak, ya Allah Lupa, ya Allah Okay, belajar untuk tu. Okay. Uh, saya tak share dalam slide ni tapi tiba-tiba saya terfikir, saya pernah terdengar ada seorang guru saya pernah share. Ji, kenapa, macam mana kita nak kontrol lah Ji sebab uh, semakin banyak sebenarnya bila kadang tak tak tahu nak switch on switch off sebab entah-entah masak pun sebab sebut masak ni teringat masak-masak pun teringat teringat okey selalunya ji ajak kepada klien-klien ji -klien tuan-tuan dan puan-puan adakan uh, kalau yang macam ni sebab otak kita memang akan sentiasa remind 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 apa benda yang kita belum buat jadi kalau dah teringat terus catatkan teringat terus catatkan supaya kita boleh meredakan sedikit rasa lambakan-lambakan tugasan kita yang banyak at least kita dah keluarkan daripada minda kita dah buat catatan supaya kita lebih cool dan lebih terfokus sebenarnya alright okey seterusnya cik nadia kita share. Masa kita, okey dah 10 sepuluh 10.30 subhanallah. Saya cuba percepatkan ni Cik Lani Okey, yang kesembilan, cegah daripada stres tuan-tuan dan perempuan. Okey, walaupun kita, okey tuan-tuan dan perempuan, Walaupun kita disiplin dengan jadual kerja kita work from home, kesihatan mental kita sebenarnya perlu sangat kita utamakan tuan-tuan dan puan. Menjadi keutamaan. Tak bermakna tuan-tuan dan -tuan, puan kita kerja 8 jam, kita kena agihkan masa bahagia kita dengan keluarga juga 8 jam. Kadang-kadang kita kerja 8 jam tetapi 1 jam masa quality time bersama anak tanpa gadget, buat aktiviti apa sekalipun dengan anak, kita momen kita bersama dengan anak, tak kisahlah uh, kita berkebun dekat belakang sekejap ke lepas office hour jam dengan anak, anak Itu adalah umpama momen yang sangat hebat Kodok 8 jam kita kerja tadi dah Tak semestinya kita 8 jam kerja 8 jam juga kita kena agihkan masa kita dengan keluarga Cari quality time Sebenarnya okay Macam saya dulu uh, Quality atau me time Quality time ataupun me time kan Me time saya adalah ketika bawa kerja Tuan-tuan dan perempuan uh, Cuba semak dengan diri masing-masing uh, Me time anda di mana Okay boleh tulis dekat situ. Me time anda dekat mana? Macam je me time je dulu ahli ketika bawa kereta. Tetapi bila dah normal baru je dah kena tukar me time je. Bila je balik kerja me time je sekejap tu kan. Me time tak perlu lama-lama kadang-kadang. Oh, ada ruang untuk kita kita bercakap dengan diri kita, self talk positif. Sebut self-talk positif itu tajuk yang lain Sebenarnya kena belajar banyak mengenai self-talk yang positif Ada klien tanya saya Ji Ji macam mana nak cakap self-talk Ji ah, Self-talk positif macam mana Ah ha, Itu ada teknik yang lain Okay So me time itu perlu ada Supaya quality time kita ha, bersama Tidaklah habis kita Anak kita pun dengan gadget Susah kan nak kontrol anak dengan gadget sebenarnya Tapi kita boleh kontrol insyaAllah Saya cakap untuk diri saya Saya juga sedang belajar Untuk kontrol anak-anak saya Saya ada moment ialah masa dengan family Sebagainya Waktu malam Bersembang Habis tu kita selit-selitkan Apa impak Gadget Gadget ni bagus sebenarnya Tapi kena bijak Untuk kita gunakan Alright So tuan-tuan dan perempuan Seterusnya Nadia Ada yang tanya Cakap ha? ada. Okay tak apa Teruskan Sekarang ni berapa ramai lagi Nadia Ada okay. yang bertanya Puan Ji Okay uh, key, Ada yang bertanya key, uh, Daripada Puan uh, Asma Dia kata Key point balik, balik pada slide tadi Key point kepada Switch on switch off tadi Nat Tolong Nat boleh Cik Lan? Ha, soalannya apa Cik Lan? Cik Lan, saya tak uh, nampak. Uh, Puan Asma Ad Adeline, dia tanya key point untuk switch on, switch off tadi. Okay, key, key point, point dia adalah kui, kui pula. <laughs> Teringat buah kui ni sebab tu key, kui. Okay, key point dia adalah yang paling penting sekali adalah mindset. Mindset. Puan, tuan-tuan dan perempuan, nak buat nak buat switch on, switch off ni memang perlu kesungguhan dan perlu disiplin. Key point dia adalah mindset kita. Kalau kita kita kena first walaupun sebut uh, switch on switch off tapi kalau uh, mindset kita uh, belum bersedia susah. No. Fauzia, you kena stop. Sekarang dah waktu habis office hour, you kena utamakan kehidupan peribadi you. Banyak lagi rumah tak bersapu lagi. So buat, bantu. So buat. Switch off. Apa pun keadaan, switch off. Alamak, kerja. Tak apa, bagi masa. Safe talk setap so, positif. Tak apa ji, settlekan sekarang ni dah pukul 5 petang dah layak untuk you rehat. Tak apa you switch off sekejap kerja, you settlekan apa yang patut and then you masuk balik kalau you rasa nak. Kau tak masa you switch on balik dan switch off balik. Semua itu key point dia adalah mindset. Betul tak Nadia? Nah, ha. Nadia ni depan saya, Nadia ni adalah tim saya juga. Okay Saya kata guru saya jugalah. Betul tak Nadia saya tanya. Kata kerja. kenapa je cakap Nadia ada ke halusinasi ke fozia ni? Nadia ni ada depan saya sekarang ni tengah bantu untuk uh, sesi perkongsian kita hari ni. Saya harap je dapat menjawab soalan puan Asma. Sebenarnya switch on switch off tu key point dia adalah mindset kita. Kita nak kena switch on dan switch off Uh, kalau mindset kita tak nak buat benda tu alah disiplin tak ada um, dia akan susah mindset kita sebenarnya dia apa pun dia percaya dengan konsep mindset lah tuan-tuan dan puan-puan. Giharap -puan. G a uh, membantu puan Asma kalau tidak membantu puan Asma boleh hubungi G, kita boleh tanya lebih lanjut nombor G 012 607 2953. Okay? kita boleh bincang selanjutnya. Alright. Okay, seterusnya Nadia. Cik Lan, adakah boleh membantu ya menjawab boleh-boleh. Uh, InsyaAllah semoga menjawablah persoalan Bapak-Ibu. Baik-baik. Okey. Seterusnya tuan-tuan dan puan paling penting sekali adalah tips kita nak balancekan work from home corak komunikasi kita. Pertama corak komunikasi dengan hubungan rakan sekerja. Perlu harmoni. Ada orang rakan sekerja dia work from home dengan rakan-rakan sekerja pun work from jauh. Tak ada sifat ambil peduli, tidak ada sifat harmoni. Tak salah sebenarnya tuan-tuan dan perempuan mungkin waktu petang Sabtu Ahad bersantai kan video call. Eh korang macam mana? video call kawan kawan ofis. Saya minta maaf lah tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin ada yang hmm ye je. sangat nak video call dengan kawan-kawan kat pejabat. Sebenarnya saya seronok video call dengan saya seronok. Anak buah saya seronok tak tidak. So kami memang ada masa gelak anak buah aku kat depan ni ha. Okay. Saya memang ada masa kadang Sabtu atau Hat Jom kita sembang anak buah saya kata jom puan kita buat sekejap. Okay. Just buat sekejap sembang pam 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 5 minit 6 minit. Okay settle. Yelah sebab orang sosial memang nak bercerita je. Nak nampak muka Muka Jadinya macam malam tadi Puan Ros ajarkan saya gunakan uh, Slimiyat ni kan Saya tak nampak muka saya dah gelabah Saya katakan muka saya kena nampak muka Cik Lan Kalau tidak saya rasa macam jual ubat seorang ah ha, umpama macam itulah Jadi tak kisah kalau rasa, ji, mm, tak naklah Puyo sangat-sangat rakan, tapi kita cuba Hidupkan, kalau ada perasaan macam tu, kita kena Harmonikan, kena ada ambil Peduli, takkanlah dalam satu bahagian tu Tak ada sahabat yang gini, mesti ada kan Buat, jadikan uh, Kena ada komunikasi yang baik Nampak, kau okey tak, kerja sekarang From home macam mana keadaannya Ambil peduli, kena ada Jangan dah jadi, baru nak ambil peduli ah tak, sekarang ni kena ambil peduli Alright, aaam um, Kejap ya, uh, nanti Nadia tolong bacakan ni ya. Ada soalan, kan? Puan Asmah soalan soalan mungkin Okay, seterusnya Yang yang apa corak komunikasi Kalau rakan sekerja, sekerja pun Sebab dia yang momentum kita akan kerja sama lama dengan depa. Yang kedua adalah dengan keluarga Tuan-tuan dan perempuan saya selalu ingatkan klien saya, saya selalu ingatkan sahabat-sahabat saya, saya selalu ingatkan saudara mara saya yang bertanya, kena belajar ambil peduli dalam peranan. Tak kisahlah pasangannya lelaki atau pasangannya perempuan. Maksudnya suami isteri lah atau perempuan. Dalam konsep ini, peranan toleransi adalah sangat-sangat perlu dalam budaya sekarang ini sebab apa bila semua orang ambil peranan, ambil peduli, ambil tanggungjawab secara bersama-sama walaupun kita bekerja tetapi ada masanya okey yang ini jaga anak, okey ada masanya okey yang ini pula toleransi maka peranan tu suami kena ambil peranan dia, isteri kena ambil peranan dia, anak kena ambil peranan dia, semuanya secara bersama tidaklah terbeban di bahu maka dengan itulah orang kata bila kita wujud suasana begitu kita akan rasa selesa dalam kerja bila kita rasa selesa dalam keadaan cintu maka kita akan beri impak pada produktiviti kerja kita dan hasilnya kita akan kata wow work from home ini sangat best sangat seronok sangat uh, membantu untuk eratkan hubungan. Sebenarnya kita kena belajar untuk ambil peduli. Dah tak ada istilah masing-masing kau buat kerja kau, aku buat kerja aku. Oh, pukul 8 aku nak kerja. Orang oh, lain hantarlah. Ha, kan? Semua kena ambil peranan, ambil peduli. Alright? Komunikasi dengan anak-anak juga perlu ada. Okey, ajarkan. Saya percaya semua orang uh, Cuba berusaha Ada juga yang cakap dengan saya Ji saya ni ibu tunggal ji Tapi saya percaya Walaupun kita ibu tunggal Bapa tunggal sebagainya Bila kita ada ambil peranan Tak mesti peranan tu pasangan Mungkin anak kita Anak kita kita komunikasi dengan anak kita Sembang dengan anak kita Beritahu Okay kan kita kata tadi dress up Mama hari ni nak kerja Hari ni mama pakai macam, -macam ni Mama ada kerja sekian sampai sekian uh, Abang dengan kakak tolong mama ya kita toleransi sama-sama so komunikasi bila anak dah selalu setting dah nampak kita begitu kita ada komunikasi insyaallah dia orang akan faham daripada gaduh lama-lama dia akan terbiasa mungkin perlukan sedikit masa tapi lama-lama akan okey insyaallah dan juga yang paling penting sekali komunikasi dengan pasangan tuan-tuan dan puan-puan dalam work from home ini kalau tak ada komunikasi antara pasangan memang memang ia sangat-sangat menyakitkan Komunikasi itu penting. Saya selalu ajak kepada klien saya bagaimana anda berkomunikasi dengan pasangan. Uh, jangan sesekali kalau kita komunikasi sampai jadi pergaduhan. Tidak. Komunikasi yang seimbang. Kita dalam hidup ni tuan-tuan dan puan simple je. Suami, isteri ataupun pasangan kita memang dilahirkan dengan keadaan ketidaksempurnaan. Tidak ada sesiapa pun yang lebih sempurna. Saya kurang pasangan saya kurang jadi kita sama-sama kena lengkap melengkapi untuk jadi lebih terbaik dalam istilah komunikasi dengan pasangan tidak ada istilah mencari salah pasangan. Sebaliknya bersama-sama memperbaiki. Kalau kendiri ideal kita terlalu tinggi, turunkan sedikit. Dia pun struggle untuk berubah sebenarnya untuk mengikut cita rasa kita. Dan kita juga sebenarnya struggle untuk berubah mengikut cita rasa dia. Kita rasa kita ada cita rasa nak pasangan kita begini. Pasangan kita pun sebenarnya ada cita rasa nak pasangan dia macam mana. Jadi sebenarnya dua-dua ada kekurangan cuma kita perlu balancekan saya selalu pesan pada klien saya juga rakan-rakan saya nak bahagia rumah tangga kita bukan mencari salah pasangan ha, dan ini masuk topik rumah tangga pula sikit lah ya tetapi kita cuba untuk mengubah diri kita sendiri, turunkan ke diri ideal kita agar kita dapat komunikasi titik persamaan yang lebih baik. Alright. Dan saya percaya tuan-tuan dan puan-puan bila dengan corak komunikasi ini berlakunya rasa uh, tolak ansur. Tolak ansur adalah perkara-perkara yang paling penting. Eh tak boleh. Ini masa saya kerja, awaklah yang ni jaga anak-anak awak pula. Ah no. Tolak ansur dalam rumah tangga sebab itu adalah sistem sokong yang paling kuat. Bila kita ada tolak ansur, kita rasa macam didengari, terasa macam ada motivasi dalaman, seronok dan kita rasa macam dihargai. Macam saya sebut tadi, bila kita dah rasa dihargai, kita akan uh, memberi sumbangan uh, kepada komitmen dan juga produktiviti dalam kerja, dunia pekerjaan kita dengan lebih baik tuan-tuan dan perempuan. Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, uh, bila kita rasa didengari, rasa motivasi ada dalam motivasi dalaman, semua itu memberi keselesaan kita bila kita work from home di rumah, alright? Sebab tu awal-awal disebut -awal, tadi ada dua, pertama cara kita berfikir, yang kedua sistem sokongan. Kalau sistem sokongan kita tidak okey, maka tidak okeylah kita work from home. Tapi kalau sistem sokongan kita okey, insyaAllah. Kita tak boleh tau nak terbang terus jadi mencanak mucak ke Bukit Everest. Tak kita kena pelan-pelan. Jangan bandingkan kehidupan kita dengan orang lain. Tengok kat FB, orang oh, cuba bahagianya orang. Nah, tak payah, tak payah. Kita ada cara kita tersendiri. Tak semua orang tak tak publish kat FB, tak bermakna dia orang tak bahagia. Tak apa, tak apa. Jangan ter... Kita manusia amat mudah uh, tersentak tersentap melihat, melihat rasa bahagia orang Lepas tu membandingkan diri kita hmm, Aku tak bahagia macam tu ha, Kan benda-benda macam tu Kalau kita tengok, tengok dia bahagia eh, nak jadi macam tu lah bahagia pun Okey juga Tapi kalau yang kita rasa terus blame kita, aku tak begitu ha, itu yang akan jadi sistem sokongan kita makin down, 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 alright tuan-tuan dan puan-puan, okay, Nadia seterusnya banyak lagi ni, ya Allah risaunya saya, okey saya cuba percepatkan bantu cara anda berfikir okey saya selalu cerita dengan sahabat-sahabat uh, saya, klien-klien uh, saya tuan-tuan dan puan-puan, uh, sebab saya tak nak cerita pasal anxiety banyak tapi, saya share uh, bagaimana sebenarnya uh, kita nak bantu cara kita berfikir sebelum anxiety tu datang. Saya selalu fikir konsep itulah sebenarnya tuan-tuan dan puan. Uh, anxiety ni adalah satu kebimbangan saya tiada kepakaran yang lebih dalam bidang psikiatrik sebagainya. Uh, saya tak nak cakap banyak mengenai anxiety, nanti takut salah. Tetapi sedikit sebanyak ilmu saya yang kecil ini saya cuba sampaikan. Mudah-mudahan ia boleh membantu. Bila kita anxiety, kita ada rasa kebimbangan yang di luar sehingga mengganggu uh, keseimbangan pekerjaan kita. Jadi pada saya, sebenarnya tuan-tuan dan perempuan saya selalu sembang dengan staff saya dan kita tengok kes-kes kita. Adalah lebih baik kita cuba bantu terlebih dahulu sebelum anxiety itu tiba dengan teknik teknik yang saya sembangkan tadi Sistem sokongan yang baik sebagainya Selain itu juga uh, First kali adalah bantu untuk blok pemikiran kita yang negatif Tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan dan perempuan, anxiety ni datang dengan cara kita berfikir Okay, kita kadang-kadang fikir benda-benda yang luar di kemampuan kita Kita kadang, -kadang terlalu sangat berfikir-fikir Benda yang belum jadi pun fikir No, benda yang belum pasti jangan fikir yang lepas biarkan past is past the important is now future we don't know yang lepas tu biarkan yang penting ni sekarang masa depan pun kita tak tahu lagi kita tak tahu masa depan kita dah fikir itu yang jadi pening tu itu yang jadi bimbang tu yang lepas oh no. nangis ah, tak boleh yang lepas sudah mati stop fokus sekarang ini sebab masa depan kita tak tahu bagaimana right so yang penting-penting sekali first block saya selalu ajar pada klien saya ah, bila bila kita block fikiran saya selalu ajarkan teknik beginilah. Selalu sebab tu dalam yang Muslim, kita kalau solat kan kita kena perdengarkan sedikit solat kita agar dia sampai ke telinga, telinga akan bagi arahan pada otak, otak akan bagi arahan pada hati. Paling jahat musuh ni hati sebenarnya. So hati ni akan bagi arahan pada tindakan. Jadi kita selalu kena block fikiran negatif dan self-talk positif selalu. Cakap kalau datang je fikiran negatif, no Fauzia, stop. No ni untuk fikir benda yang belum pasti dan saya tak akan fikir benda yang tak pasti. Benda tu akan sampai ke telinga, telinga akan bagi arahan pada otak, otak akan bagi arahan pada hati. Hati ni ya yeah ke ya yeah ke. Ulang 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 dah lama hati pun ah, baik baik okey okeylah betul lah jangan fikir jangan fikir. Hati akan bagi arahan pada seluruh anggota dan kita akan bertindak positif dan lebih baik. Alright. Yang seterusnya usah terlalu banyak berfikir perkara yang belum pasti tuan-tuan dan puan-puan. Macam je cakap tadi. Past is part important is now. Future don't know. Jangan difikirkan benda yang tak pasti. Tak Ji, tak boleh. Saya orang yang senarai. Kena ada senarai. Pop, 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 pop. Saya mesti perfectionist. Saya mesti sempurna. Itu yang menyakitkan sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Ji minta maaf. Bah kalau bahasa Ji kasar. Kalau bahasa Ji keterlaluan. Namun, terpulang disampaikan kalau anda nak ikut ikut kalau tidak boleh ditinggalkan namun itu yang pandangan kami uh, saya lihat uh, di mana usah terlalu fikirkan benda-benda yang belum pasti sebab itu mampu membantu menyumbang kepada anxiety kita dan seterusnya hadkan sumber yang tidak tahu kesahihannya apakah apakah okey benda tak pasti tak sahih dah biarlah alright block Blok, benda tu menyumbang kepada anxiety kita. Seterusnya, cabar pemikiran untuk berfikir perkara yang lebih positif. Bila kita anxiety ni, kita selalu fikir negatif tau. So cabar. Ya ke dalam hati? Ya ke? Mm, boleh ke? Ye, macam mana kalau aku punya? Macam mana? Berfikir-fikir. No. Tak apa. Itu tak pasti. Saya akan buat kita cabar. Cabar diri kita buat benda yang lebih positif dan akhir sekali lakukan kaedah grounding. Alright. So saya sharekan tuan-tuan dan puan-puan apa itu kaedah grounding. Alright. Okay. Kaedah grounding ialah membantu apabila anda berfikir terlalu jauh dan hilang kawalan. Ada masanya tuan-tuan dan puan-puan, Ji tak tahu sahabat-sahabat depan saya ini tetapi Ji pun kadang-kadang lalui fasa begini. Maka ada masanya kita fikir terlalu jauh dan hilang kawalan. So nak macam mana kita back balik stop negative talk. Alright. So uh, Nadia teruskan apa itu kaedah grounding. Kaedah grounding ini tuan-tuan dan puan-puan uh, ini kaedah macam ni kita nak cegah uh, orang kata Anxiety uh, anxiety datanglah kan. Dia, ia membantu apabila kita berfikir terlalu jauh macam saya cakap tadi kan dan hilang kawalan. Tuan-tuan dan puan-puan uh, mungkin kecil sangat benda ni tapi mungkin siapa nak slide ni boleh ambil nanti ya. Saya bagi pada Rustia, Rustia boleh share lah. Okay. Uh, ataupun boleh PM urus setia ke, saya boleh emailkan kan tak ada masalah. Yang paling penting so, sekali tuan-tuan dan -tuan, puan uh, step pertama adalah mula bernafas menerusi hidung. Pastikan perut anda mengembung. Ha, ji selalu ajak klien ji. Tuan-tuan dan puan macam mana sebenarnya cara pernafasan? Boleh komen dekat teks. Sebenarnya saya suka interaksi dua dua ni tapi dengan keadaan macam ni kan, saya saya minta maaf kalau saya gagal dalam komunikasi dua hala dengan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Macam mana sebenarnya uh, Bernafas yang betul Nak catat balik semula pun tak apa Okay Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Okay ada yang jawab tak? Macam mana bernafas yang betul? Okay tak apa No worry jangan risau Okay Bernafas dengan betul tuan-tuan dan puan-puan adalah dia ada kiraan dia. Betul tak Nadia? Dia ada kiraan dia. Ya, yes, satu hingga lapan dan kita kena ulang beberapa kali. Tak payah lagi baca teks tu, dia ajarkan tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita nak bernafas dengan betul, guru ji ajar ketika public speaking. Macam mana kita nak nafas yang betul? Bila kita nafas, bahu kita jangan naik. Itu salah. Nafas yang betul adalah bahu kita tak bergerak. Sebaliknya perut kita memboncet tak boleh lah cerita kat sini kan. Kang tengok, oh subhanallah. Pipi dah tembam, perut boncit. Masya Allah. Okay, uh, gaya macam gandung lima bulan. Tapi kalau depan-depan praktikal, dia selalu ajar klien. Uh, memang pegang touch perut kawan. Uh, Pempan-pempan laki lelaki lah. Nak tengok macam mana kaedahnya. Tarik nafas yang betul adalah, kita bila tarik nafas, perut kita memang mengembung ke depan. Kita belajar, kita pegang, mengembung ke depan oksigen akan sampai ke otak. Bila kita nak lepas, lepas daripada hidung, daripada mulut, perut itu mengempis semula, tekan ke dalam. Itu adalah teknik pernafasan yang betul. Buat ulang-ulang perkara ini, insyaAllah uh, anda, saya selalu buat dekat cermin. Starting dulu saya belajar, saya tengok cermin. Sebab saya antara orang yang dulu pernafasan tak betul. Oh patutlah nafas tak sampai oksigen. Kak bahu, sebenarnya nafas adalah bila tarik, perut mengembung lepas perut mengempis. Itu dan tuan-tuan dan perempuan boleh ulang dua tiga kali. Dalam teknik grounding ini juga uh, dia mana dia sebenarnya memfokuskan kepada teknik mindfulness lah uh, ramai orang dah tahu ramai orang dah buat saya cuma remindkan sekali lagi biasanya saya jumpa kes-kes yang anxiety uh, mereka jarang amalkan benda ini tahu tetapi tidak amalkan first kali tuan-tuan bila kita dah fokuskan benda-benda dah cuba tarik nafas relax Okay first kali kita kena fokuskan lima objek yang anda nampak Dah relax cool. Okay. Lima objek tengok. Okay nampak kipas. Nampak meja. Okay relax. Okay. Tapi kita kena kena kontrol. Seterusnya dah cantik yang itu. Kita pergi kepada kita tengok empat objek yang kita boleh sentuh. Okay sekarang meja. Alright. Laptop. Empat. Ji boleh ke sepuluh? Tak apalah. Empat cukup lah. Guru Ji ajar empat. Okay. Pegang kan. Uh, semula back ke handbag. Sanitizer nampak nak tunjuk juga sanitizer pegang okay contoh alright seterusnya dah dapat feel yang itu kita fokus yang ketiga bunyi yang anda boleh dengarkan okay bunyi fokuskan okay sekarang macam ji dengar bunyi pintu kaca tak tutup tit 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 ha, fokuskan lagi oh dengar nafas nad Contoh, kuat nafas nak kan depan saya Nadia depan saya, kita akan jumpa Nadia pada 29 hari bulan nanti Okay, seterusnya uh, dah selesai dapat fokus yang dengar bunyi apa Yang kedua kita boleh hidu bau ha, huh. Wangi, kan hmm, Harum, uh, kan kita fokuskan bau apa yang kita boleh hidu Dan seterusnya kita fokuskan, pusatkan kepada apa emosi yang kita rasa Ji, ya. Sangat sedih sekarang ini. Saya sangat tayyid. Contoh, kan? Sangat penat dan saya sangat sedih. Penat itu bukan emosi. Uh, tapi sedih itu adalah emosi. Kena trace. Benda, -benda, itu, benda tu kena tengok balik. Alright? Emosi tu apa? Sedih, gembira, marah. Uh, sebagainya lah. Alright? Okay, itu itu adalah teknik grounding. Benda ini kalau anxiety berlaku, anda boleh buat ini berulang-ulang kali sehingga cool, relax, relax. Dia kontrol kita punya mind. Alright. So tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah itu perkongsian saya bersama tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang dah 10.52, saya dah ambil masa yang banyak. Dan last slide, oh tiba-tiba dah habis rupanya ada last slide. slide. Nat, uh, tengok slide last. Tuan-tuan dan puan-puan, okay, stop je Nat. Okay. Uh, ini uh, kita ambil masa sebenarnya saya nak buat practical Okey tetapi mungkin uh, dalam keadaan masa kita Yang tak mengizinkan sangat Tapi saya boleh paparkan kepada tuan-tuan dan perempuan uh, Dia akan pasangkan muzik Kalau siapa nak benda ni YouTube banyak tuan-tuan dan perempuan Tapi ini kami create sendirilah Okey kalau ada kelapangan macam tadi saya ajar pernafasan kan Aa, Boleh tengok gambar ini Relax, tarik nafas, stop and lepas Relax, tarik nafas, stop dan lepas Alright So kita ambil masa sekejap sebelum kita tamatkan Nadia boleh pasangkan muziknya mungkin Bersama-sama dengan saya praktikal insyaAllah Okey. Okey. Okay. Teknik okay. Teknik, okay. Ha. Uh, Okey, sikit ya. Teknik ini boleh digunakan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh search kat YouTube pun banyak. Okey. Ha, uh, nak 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 kan ada instrumen macam ni ke, boleh buat relax, berulang-ulang kali sehingga kita rasa selesai. Sehingga kita rasa anxiety kita terkawal dan sebagainya Work from home, saya kaitkan sedikit dengan anxiety Sebab apa dengan keadaan work from home ini akan menyumbang kepada tahap anxiety juga Itu yang macam Cik Lan cakap tadi Ada ha, berlakunya pembunuh, ha, apa -apa, bunuh diri dan sebagainya right? So tuan-tuan dan puan-puan itu sahaja daripada G yang sangat kerdil sikit ilmunya Moga menjadi ilmu yang bermanfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan Mohon halal sangat masanya, masa G dah sangat terlebih Mohon halal moga menjadi amal kebaikan untuk tuan-tuan dan perempuan moga menjadi ilmu yang bermanfaat. Saya serahkan kepada Cik Roslan, mungkin ada soalan-soalan ke? Okey. Ya, yeah, puanji, ada satu soalan yeah. daripada puan hati Azriati ni. Uh, dia tanya yeah. puanji, bagaimana nak lupakan perkara yang lepas, terutama benda-benda yang pahit dalam hidup? Ini bukan okay. pahit makan minum kopi pekat ini pahit. Istilah ni mungkin puanji zahulah apa maksud dia pahit tu? Okey, terima kasih Cik Lan, uh, Puan Azriati, terima kasih atas uh, soalan yang sangat luar biasa. Sangat bijak Cik Puan Azriati. Sebenarnya kan uh, konsep G seperti yang tadi Uh, saya lebih gembira dengan konsep past is past the important is now the future we don't know puan azriati semua orang melalui fasa jalan hidup kehidupan yang sangat tak sama berbeza gaya kehidupan orang cara pengalaman sedih bangun gembira orang tak sama semua orang kita macam saya sampaikan pada slot awal tadi bagaimana cara kita berfikir akan memberikan kepercayaan kepada apa yang kita lihat. Tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah setiap orang ada kalanya boleh hidup dengan kisah yang lalu, boleh tengok kisah yang lalu. Ji, kalau ji tengok kisah yang lalu, akan jatuh hari ini dan akan mati hari ini. Jadi dalam teori, okey teori apa nak? Tak ingat. Rogerian. Okey. Dalam teori Rogerian. Sebaik baik Nadia ingat. Nampak? Ini guru yang garang. Okey. Dalam dalam kaunseling pun Nazirati, saya tak nak cerita lah pasal teori-teori itu kan pun Nazirati. Tapi dia menceritakan mengenai manusia, uh, bagaimana manusia itu boleh berubah adalah dengan cara bagaimana dia berfikir. Kalau dia rasa selesa dengan keadaan itu, maka dia akan terus saja. Caranya mindset kita, kita berfikir, yes, past is past. Azriati, past is past. The important is now. Sebab masa depan kita tak tahu. Kita tak tahu mungkin akan datang Puan Azriati jadi insan yang sangat luar biasa hebat. Kebahagiaan, kegembiraan, apa yang Puan Azriati ra tidak rasakan mungkin hari ini tetapi akan diberikan. Kita tak tahu. Mungkin sekarang ini Puan Azriati melalui fasa yang eh kenapa saya tak lain, lain macam orang lain? Ha, kan? Contoh, saya bagi contoh ya. Tetapi kita tak tahu masa depan. So buat apa? Ya betul semua orang ada sejarah silamnya. Betul. Biarkan. Itu yang dah lalu. Itu yang dah lalu. Kita rasa bahagia hari ini juga yang kita tak terjangka. Jadi move on. Macam mana kita nak ubah? Mindset kita. Stop thinking negative talk. Sebab yang paling jahat adalah hati kita yang kerap Bohong kalau ji tak kalah Alhamdulillah oh doa sangat tak ingat. Ya, memang ingat tetapi kalau kita boleh ingat tidak terkesan macam sebelum-sebelum ini Bohong kalau macam Ji pun, Okey contoh Ji ada anak istimewa Kadang-kadang Ji -kadang, rasa uh, saat ketika first dapat panggilan daripada van sekolah Anak Ji kena, kena sawan first kali Kalau dulu ingat je menangis, ingat je menangis Alright, tapi move on masa depan dia kita tak tahu. Buat apa kita nak tangisi benda yang lepas? No, stop. Bila je ingat, je makin sakit. Bila je ingat, je makin down. Bila je ingat, je makin rebah. Jadi untuk apa? Go. Yang tentukan kehidupan dia hari ini, ada yang, ada, ada yang lebih esa. Okay setiap agama percaya. Alright. Jadi sama juga Puan Azrati yang pas is pas. important is now. So kalau Ji ingat lagi kisah anak Ji pertama kali kena sawan saat itu kat round buat uh, kat Bukit Pandan dapat panggilan. Kalau dulu menangis tapi sekarang tidak. Tak Takpelah itu yang sudah yang lepas. Biarkan. Itu normal. Walaupun kadang-kadang eh, sedih lah ingat Allah macam mana. Itu normal. Jatuh, bangun. Jatuh, bangun. Saya bukan ustazah dan bukan dalam keadaan tiwil al-hijrah al sekarang ni. Cumanya saya nak ingatkan. Eh, so, Semua saya nak share. Macam itulah indahnya dalam konsep solat. Kan kita solat, kita rukuk, sujud. Sekejap sedihnya. Betul dalam Islam dalam dalam counseling sedih zahirkan rasa sedih itu jangan disorokkan rasa sedih itu nangis rasa sedih keluarkan raikan rasa sedih bangkit balik bangun balik Nadia yes dah banyak kali dah aku ulang kat Nadia sebenarnya okey bangun bangkit balik dah sedih boleh. raih kau rasa sedih. Jangan disimut. Ah, tak apa. I'm strong. I'm strong. No. Sebelum pergi I'm strong, you rasakan zahirkan rasa sedih. Nak menangis, menangislah. Tak apa. Tapi jangan lama-lama. Bangun balik. Teruskan kehidupan masa depan. Sebab ada banyak lagi kehidupan. Ada banyak lagi rasa bahagia. Ada banyak lagi rasa nikmat kehidupan yang anda perlu capai dan akan nikmati. Saya harap saya membantu Puan Azriati. Saya harap saya memberikan penjelasan yang jelas. Tak dapat nak dapat Perikan penjelasan Nombor telefon saya 012-607-2953 InsyaAllah Saya akan cuba bantu Sebaik mungkin Mana yang boleh mampu Kita sharing as a friend Saya bukan siapa-siapa Saya cuba bantu Mana yang mampu InsyaAllah Okay ada soalan lain ke? Saya harap menjawab je Ya, yeah, InsyaAllah semoga menjawab soalan. Uh, saya rasa uh, kita pun dah menjangkau jam 11 pagi dan mengambil ya. masa lebih kurang dalam satu jam setengah kita bersiaran uh, hmm. Saya rasa mungkin uh, kita sampai ke penghujungnya Puan Ji uh, Dan uh, seperti mana yang Puan Ji, kita kembali daripada awal tadi, dari saya nak kaitkan daripada awal ya. Baik Kita sekarang zaman virtual, virtual leadership ya. Kita kena percaya mempercayai, bos kena percaya pada anak buah yang anak buah buat kerja dekat rumah, anak buah juga percaya dekat bos, percaya kepada uh, skilling anak-anak dan juga ahli keluarga, maka insya Allah akan seimbang lah. Jadi virtual, dari segi virtual leadership ni saya percaya mungkin di sektor awam kita rasa cultural shock baru saja kan. Walhal mungkin dari segi private sector, virtual uh, leadership ni dah dah lama dah buat. Dia orang bekerja daripada rumah, Nilai kepercayaan tu dah ada. Jadi Alhamdulillah terima kasih banyak-banyak Puan Ji yang banyak memberi dan satu perkongsian yang cukup bermakna dan ramai juga yang dalam kita punya komen ni banyak yang minta uh, slide. InsyaAllah kita akan cuba usahakan uh, dan mungkin juga uh, bukan saya rasa tak perlu slide. Mungkin tuan-tuan boleh ulang-ulang lagi Facebook ni ya. Tengok kan. Eh? Uh, jadi untuk itu saya bagi pihak apa nama ni uh, Majlis Akhbaran Kebangsaan Keseluruhannya X-Square-Square Mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Ji Dan juga uh, Cik Nat yang Berada di belakang uh, tabir Juga kepada Cik Ros, saya serahkan terus terus kepada Cik Ros Silakan okay, Cik Nat dalam kita punya konti okay, Terima kasih kepada uh, Cik Nat yang juga urus dia di belakang Tatbih, uh, Puan Fauzia Terima kasih juga kepada Puan Fauzia uh, Dengan okay, sudi Nak promo sikit, uh, nak promo sikit uh, Cik Ros eh. Next week uh, huh? giliran Cik Nat Next week uh, kita punya giliran adalah giliran Nat Jadi Aha. mungkin Nat nak uh, bersiaran dulu ke atau nak nyuruh dulu? Okey Cik bersiaran. <laughs> Okey ini bakal kita akan menyusul minggu depan. Uh, jadi untuk tu sama-sama kita tunggukan kesinambungan daripada puan Fauzia. Uh, apakah kesinambungan yang uh, Nat akan bagi? Boleh-boleh sebab kita ni boleh buka uh, mask uh, kenakan diri dulu kau oh, tak. Okey, Tak apa. Uh, jadi itulah uh, Cik Ros, mungkin minggu depan hari Selasa kita ada sesi bersama Cik Nat kesinambungan di uh, Ponji dan uh, uh, saya harap sama-sama kita dapat uh, bersama lagi uh, minggu depan pada hari Selasa ya. Jadi untuk tu saya serah kepada Cik Ros Ah, Cik Nat dah kembali bersama. Nanti Cik Nat oh, dah berbual ya, ya. sikit apa yang akan dikongsikan minggu depan kepada semua penonton SSM. Okey. Uh, minggu depan mungkin saya akan cakap sikit berkenaan dengan family interaction. Oh ya, yeah, ya. Yeah. I, ah, see. See. I see. Yang mana, uh, oh, yang mana dia berkaitan dengan uh, interaksi dalam family. Mungkin time work from home ni kan semua banyak hidup kat rumah habis semua kan so macam mana kita nak deal dengan interaction dalam family tu macam mana kita nak deal dengan baik hmm okay mudah-mudahan kita dapat uh, perkongsian yang baiklah okay, uh, yang sama-sama kita uh, saksikan nanti ya yeah, insya-Allah insya-Allah jumpa hmm. minggu depan InsyaAllah. eh diperkenalkan kepada oh, ya? kepada penonton SSM yang Uh, kekal bersama kita dari awal rancangan sehingga hujung rancangan. Terima kasih diucapkan ribuan terima kasih kepada kalian sokongan anda adalah semangat untuk kami meneruskan uh, live stream talk show singa semanggong ini. Seperti yang saya maklumkan pada awal pagi tadi uh, ini singa semanggong ini merupakan inisiatif daripada Majlis Akrab Kebangsaan kepada semua di luar sana. Di mana disini yes. di dah medium kepada uh, pegawai psikologi, kepada ahli akrab untuk berkongsi ilmu yang mereka ada kepada di luar sana kepada Puan Fauziah Aryon daripada Perkis. So, Puan, saya nak kalau saya sendiri yang nak jumpa Puan untuk mendapatkan nasihat. Boleh, boleh. Saya sangat gembira dan saya sangat rasa bahagia. Datanglah Puan Ros. Kita boleh kontak, boleh call-call. Puan Ros, nak oh, tahu tak? tak? Manusia manusia yang hebat adalah manusia yang berani untuk meluahkan dengan platform yang betul. Semakin baik dan semakin sejahtera mental seseorang itu bila dia belajar dan berani untuk berkongsi apa yang dia rasa. Dan terima kasih, um, terima, terima, terima kasih kepada saya. Okey. Okay, kepada Cik Roslan juga terima kasih kerana sudi menjadi uh, uh, moderator kita uh, Tetap berpencet ya. <laughs> Moderator tetap berpencet bagi program Singa Semang Mak. Okey kepada yang di luar sana, kepada ahli akrab, ahli akrab aa, ataupun pegawai psikologi ataupun kaunselor di luar sana yang ada ingin dikongsikan dalam Singa Semang Mak. Uh, boleh hubungi saya ataupun Encik Roslan Ataupun boleh PM dalam uh, Facebook Majlis Agak Kebangsaan Nanti kita akan respon, bagi tajuk dekat kita orang Nanti kita akan arrange times This one is a platform to all of you To share anything good to all out there Okay, kepada puan Fauzia terima kasih sekali lagi dengan perkongsian. Saya time ni tadi sambil-sambil saya di belakang tapi saya buat kerja juga. Saya sambil, sambil dengar saya saya pula yang eh, rasa nak jawab dekat eh puan Fauzia. But uh, kepada kepada yang di luar sana, uh, semoga rancangan seperti ini memberi manfaat kepada kalian. So sampai kita berjumpa lagi uh, minggu depan ah uh, iaitu panel kita juga daripada Perkeso. Thanks a lot Perkeso. Uh, dengan panel-panel yang disajikan dengan panel-panel yang hebat orang cakap. So semoga kita kekal bagi yang yang join kita dari awal daripada tahun lepas hingga hari ini. Terima kasih dengan sokongan yang diberikan. Keep us a team keep give us support like this by sharing this posting, by like this posting kepada yang tidak sempat menonton uh, SSM siri ke sembilan pada hari ini. It's okay. This is a recorded live stream. Boleh tonton bila-bila masa. So sampai kita berjumpa lagi. Sekian. Terima kasih. Terima kasih. Bye selamat semua. Selamat Terima kasih. Kong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Ros. Terima kasih Cik Roslan. Saya